एक ये भी जस्ट उठो के जो सच को बताओ आगर ने बात की बात इतना रमा चाहिए सिंह बुच्छ मार दिया kita lagi bubu tu untuk tak lagu nak apa? Iya. Weh, tiup net, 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 cani. Tunggu sepan tu deh. Ayah cani nak tinggal di pun nak tukang cakap nak tinggal mana song? Ya, ya nak tukang aku ikut kau nak tukang ba. Like, arus share, subscribe kat ko. Amerak samni channel ko. Ya tal gapo na tok tongachim diba na khacharam ramde chani chana manjamo Ya talamo ya Jis khurdo ngo pa chana pa betne Jis khurdo ngo gede Ne kacha me khon baya na tok charang khona song अरे आपको कोई तीव्र आया चालीस जत्ते में तेरे मेरे साथ दूसरा है छात को तकलीफ दिया है ये फोशा को तुम कपड़ों चालीस लतिंग है ये कल सुबह पर ही बिगा मो ये कल ये कल सुबह के बाद यार तो है हाँ जा Wah, wah bridge kisah macam wah bridge kosong sih doang jahat sangat. Ya, hari ini nak tanya apa nak cerang nara? Hari ini nak tanya apa? Hari ini nak. Wah. Wah. Ini siapa tu? Siapa? Hai, dia bermu. Apa sahaja tu cuma. Siapa? Mai beli apa sahaja nak deh. Bak cuba doa, bak bawa doa mengbu nang zok. Eh, bu nang zok. Bu nang zok tuan. Tak bisa aku kan. Eh, siapa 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 mu? Wak, wak preman, gumenda wak, macur, hai. Salat, sabar, sakit, salatan. Lasa saya jadi lah. Saya boleh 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 mau kai. Jangan bang. Nak tu kau nak set. Ya. Leh, cakap ni kau nak perkara yang mungkin nak percaya dengan mu. Kacat. Biar nak kuah. Lomba ke piknik. Mu. Thank you.